Menteri Sumber Manusia M. Saravanan menggelar timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli sebagai insan ajaib susulan kemampuannya meramal bila sebenarnya pilihan raya akan berlaku selain muncul 6 hingga 12 bulan sebelum ia diadakan. Saravanan berkata laporan bahawa Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob akan membubarkan Parlimen dalam masa terdekat dan mengadakan PRU ketika musim banjir hanya drama politik dimainkan Rafizi. Tak ada siapa yang sebut nak adakan pilihan raya masa musim banjir. Setakat ni tak ada siapa-siapa yang sebut bila pilihan raya dan sama ada musim banjir atau tidak yang pertama. Membubarkan Parlimen dalam musim banjir bencana ini semua adalah satu drama politik oleh seorang insan ajaib yang dikenali sebagai Rafizi yang hanya akan muncul 6 hingga 12 bulan sebelum pilihan raya. Selepas itu dia akan hilang. Kalau tuan-tuan puan-puan melihat, insan ajaib Rafizi tak pernah muncul masa kita susah semasa COVID. Tak pernah pun ada cadangan daripada Rafizi. Belum menjawab soalan Salim Syarif, adakah benar Parlimen akan dibubarkan dalam masa terdekat dan RUU yang dipindah dianggap sia-sia seperti dibangkitkan Mahfuz Omar semalam?